Oke guys, ini kita nak main Minecraft. Si ini kita buka Minecraft. Itu tekanku, dan aku main di celah sini. Ini cuma edit poison. Saya main kreatif. So wonderful kan? So, aku kena buat keluarga kapit. Aku nak air. Bagar. Apa ni? Ini chest. Ini item. Ini chest. Ini Minecraft. Aku pakai telefon air tu. Tu MCB aku pakai telefon air. Okay. Sekarang. Kerana ada bodoh. Makeup ke? Kambing nak makeup. Ni lah. Okay. Ni apa pula sign? Koba Encourage. Eh? Belok. Ini pasal bagar boy. Exit only. Kita masuk pagar sini. Mau di pagar. Nah, ini macam ni juga. Ini macam mau di pagar sini. Apa ni? Main challenge. Ini macam tak nampak juga pagar pun. Apa? Kita tebang. Satu, dua, tiga. Ish. Wih, terbang, terbang. Boleh kita main. Ya Allah. Ya Allah. Wish. Siapa? Biasa. Meluak kami. Hai Ambu. Okay, jom. Siapa pasang air kat sini? Hai kambing, mandi ke tu? Ya Allah, Ambu. Wih. Aku tak ada main kat katanya. Tapi kita cembur. Ada sword. Ini terdor spawn. Ini ada berkatil. Bookshelf. Painting. Lead sign. Cobweb. Okay. Ini apa biru? Macam nampak makan lah je. Hai ayam. Bagaimana tu dengan anak-anak? Ya Allah. Terang kan? Yo. Ni jalan. Raya. Oh, dia ni apa? Oh, bandar tak pergi. Oh, ni. Ezi dia. Hai. Ada ibu. Ha, dia dah terkapir ni. Haha, kena pukul. Okay. Sebenarnya ada sang. Tapi tak pernah. Aku malam ada main club ni. Ni macam sekolah je. Sekolah kat Dimport. Hello, pukul dia. Nah. Wush, lagi. Hai, kambing. Kambing pelik. Yush, banyak ayam ni. Sebenarnya, wow. Ini lipat ni aku suka lipat. Cuba buat aku spawn. Belajar. Ni belajar. Kesini kot. Ni kambing lah.
bị nghẹn cơ. Sao đây? Dạ. Đi mà mình nè. Thế nè. Ui, slime. Slime nè. Cô ta mang cú slime. Slime ta mang sụp được cặp con đánh nè. Để cô sẽ đi cặp đăng. Cô ta mới sẽ đi cặp bộ. Xin cặp. Bam. Ít một chút. Ồ, dê dê. Sao lại. Small bat. Ini. Saya tak suka small slime. Sebab dia benci slime. Sebab slime ni aku tak suka sebab dia blendi. Dia suka pukul aku masa makan suai aku. Eh, apa-apa ni ni. Dah. Kena. Apa? Apa tengok? Dia kena pula. Jangan. Oh, kena. Dia lari pula dia. Takut. Okay. Sampai jumpa di part 2.